Then so okay, area sini kita excavate. So bagi saya punya cara, saya bahagi dengan 5. So kalau mungkin korang nampak lain group punya, dia orang sekali buat, tapi saya pernah buat tapi mungkin accuracy tak berapa tepat lah, so saya bahagi 5. Oh. Okay, so sama je. Di macam 5 meter kan. So okay, so saya bagilah 1 meter, 1 meter, 1 meter macam tu. Sebab design ni I think random, so kita boleh buat what we want. Oh. Janji logik lah. Okay, so lepas tu, lepas dah lukiskan ni semua benda, then kita akan lukis ni, interface. Okay, I can say that this interface dia pun macam satu apa, virtual thickness lah untuk retaining wall kita. Kan kita punya retaining wall ada thickness macam ni. Tapi dalam ni, kita tak dapat lukis. So, saya guna interface. Ni, kalau korang nak tahu teori ke macam mana ke, you boleh pergi sini. And then you boleh pergi di Plasys Reference Manual. Ini actually doktor, saya ada send satu link kan dalam, satu list. Dia Reference Manual. Reference Manual ni I think paling berguna lah. So kalau apa korang tak faham, nak tahu kenapa saya design macam ni, lepas ni, so korang boleh rujuk ni je. Okay. Okay. Dia ada expand lah, plate apa lah semua lah. Okay. Okay. So lepas dah letak ni, okay, then kita akan tekan ni. Standard facility. Ni macam dia punya boundary ke, kalau bagi saya yang faham lah. So kalau you nak tahu explanation dia, pergi reference manual ni juga ada. Okay. And then, okay, si di sini saya tak letak load. Hari tu doktor ajar dia ada letak load, tapi saya tak ada sebab I see here macam tak ada letak lah, so saya tak letak. Okay, and then continue dengan, okay, sekarang kita dah set semua. So, kita akan setkan materials. So, materials, saya guna soil kan, yang biru ni, you nampak semua biru ni kan. So, ini adalah soil interface, sand. Sebab soalan memang bagi sand sahaja, yeah. Okay. So saya pun ikut sand. Alright, so saya guna default dia. Tapi macam ni, you tekan ni, dia akan masuk sini. So ni tak payahlah, so ni dia. So ni, okay, tekan lah, then you akan nampak ni. Okay, so model kita ikut Dr. Aizat, mode column, then material type drain. Okay, untuk ni unsaturated, ikutlah yang ni, 18.5. Okay, untuk saturated, saya guna default dia. Kalau you pilih ni kan, default dia memang automatically ada. Okay. Okay, so ni pun ikut sama. And then ni pula, okay, sini cohesion, sebab kita send kan. So cohesion basically boleh cakap zero. So tapi sebab kita tak boleh letak zero, so saya letak macam 0.0005. Satu lah, silap. Macam ni, tengok. Dia akan jadi ni. Okay, so korang pun boleh buat macam 1, 2, 3, 4, 5. Okay, so ni, okay, untuk fee ni ikut ni 36. Okay, so untuk yang sekejap. Okay, untuk yang ni pula kita panggil dilatasi angle. Okay, so angle ni dapat guna fee ni tolak 30 degree. Okay, ni macam mana saya dapat dia, saya refers to reference manual ni. Dia ada beritahu, okay, dilatasi angle tu kena tolak 30. So ikutlah, so saya letak je tu. Okay, so untuk velocity ni saya semua ikut default dia. Tak ada, okay. So next ni rigid pun sama, ikut je default. Then okay. Then lepas tu, saya akan tarik tu. Ni. Ada rekod kan? So, nanti korang boleh rujuk balik. Okay. I think you guys want to try later pun, pun boleh. I tengah rekod. Okay, nice. Nice. Okay, so tarik macam ni. Dia akan dapat ni kan? Dia akan jadi merah nanti. Okay, ni. Okay, so dah. So, ni tanah. Hey, okay, lepas tu, ya. Yeah. Tadi tu sand, you letak kat plate. Silap lah. Okay, tak apa. Okay. Nanti lah. Saya tak save ni. Betul.
Okay, so send dekat ni. Situ. Dengan ni. Okay, lepas tu plat pula. Okay, plat saya design sendiri. Saya guna concrete wall. Sebab dia ada cakap lah ni, the universal concrete is 24. Okay, so saya design sendiri. Okay, macam mana? Okay, so saya analyze satu persatu. Okay, so EA adalah fractural rigidity. Okay, so EA adalah Asian stiffness. EI adalah fractural rigidity. So ini explanation pun ada dalam reference manual ni. So reference manual ni basically dia bagus sebab you boleh tahu apa yang kamu buat dalam ni. And then D pula dia macam equivalent thickness for the plate. So ini dia automatically akan generate out lepas kamu dah input ini dua ni. Okay, so untuk kira ni saya tengok apa equation lah. Tapi not sure betul ke tak tapi I try ikut je. So E darab dengan A. You separate, itulah equation dia. E adalah yang modulus. So tadi yang modulus kita boleh pergi check lah mungkin website ke, mungkin tengok yang modulus for concrete berapa. Saya anggaran macam 30 GPA lah, gigapascal. Okay, so darab dengan A adalah area dia, cross section area. So you tengok lah kita punya ni, you bahagikan 3 lo, dia punya area 1, 2, 3, then tambah lah. Okay, lepas tu darab bersama dapatlah saya ni, saya dapat ni. Then untuk EI pula, saya dia pun separate E darab I. Okay, I adalah ini momo initial. Ingat lagi yang BH cube over 12. Yang tu. Okay, so saya pun agak-agak, okay, sebab I ikut cross section sini. Ni cross section. So saya anggap ni B, ini H. So dapatlah EI. Okay. Then E dia akan automatically keluar. So formula dia ada tunjuk dalam reference manual juga. So nanti korang boleh pergi tengok. Okay, so untuk W pula, W adalah wave tau, tak silap. Then tapi I tak tahu, tak ada data. So I guna default je. So 10. Untuk V tak ada, ni pun tak ada. Okay, lepas tu dah siap, okay. Then tarik sini. Merah dengan ni. Okay. Then kalau sudah semua, then apply. Then okay. So ini adalah materials. So far okay kan? Boleh faham? Okay. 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 So material macam ni. Okay. Untuk setting-setting yang depan punya, yang apa? I tunjuk gambar je. Tinggal tak catat. Okay, tak apa. Kan sebelum ni kita new project kan, dia akan keluar satu interface juga. Minta kita letak berapa kilonewton ke apa ke. Itu you ikut je lah yang Dr. Aizah punya tu. Okay. So lepas dah input semua ni, kita akan tekan ni, generate mesh has been changed. So see, dia akan jadi macam ni. So ini adalah mesh kita. Okay, so kalau you tak puas, you boleh update. Refine global. Okay, so sebelum ni you boleh pergi global coarseness, you tengok lah you punya fine ke medium ke. So basically Dr. Aizah allow kita guna medium atau fine je lah. So sebab nanti takut calculation dia berat sangat. So refine global, mesh kamu akan jadi semakin kecil. Okay. So lepas tu kita dah siap input. Ni adalah input, dah siap. So kita masuk initial condition. Okay, ni adalah untuk tunjuk you punya groundwater table. Okay. So ini adalah default dia. So kalau you nak you punya grow water table letak di sini boleh, di sini pun boleh. Okay, right. So lepas tu ni, okay, lepas dah siap kan, tekan ni, you akan nampak you punya pore pressure. Ni pore pressure kamu. Okay, so dia boleh tukar juga lah, up to you lah, nak tengok macam mana boleh je. Okay, and then lepas dah geng kita tekan ni, then tekan ni. Okay je. Dia akan generate satu benda lagi lah, effective stress. Lepas tu update.
And then dia tersip dah. So ini adalah input. Okay. So lepas tu kita akan calculate. Okay, so I tak nak save, so sabar ya. Okay, so untuk input dia akan keluar macam ni. So firstly you akan nampak initial phase sahaja yang wall sampai ni tak ada. Okay, so sekarang kita akan masukkan satu persatu untuk kita punya calculation. Okay, so first di sini you tulis out wall and then ni plastic. And then parameter dia, ni steps you boleh letak besar sikit lah, 500 sampai 700, I think no problem. So di sini, I sendiri delete intermediate steps, okay. Sebab, sebab I try error, dia akan jadikan tak ada benda lepas dalam output. Seperti yang asal you, you cakap hari itu, no displacement lah, kosong kan. Mungkin sebab setting di sini, okay. Kalau oh. bukan masalah di sini, mungkin masalah input tadi. So itu memang kena try error lah. Sebab sistem ni, I can say that dia memang tak sama langsung. Setiap orang buat walaupun you sama data kan, tapi tak sama result punya. Oh. So I suggest kalau korang nak try je, sebab you pun boleh belajar lah. Okay, then the pass to define. Okay, ini wall kan, so kita akan pergi highlight ini. Okay. Before this, dia akan jadi grey color dulu. So, what we have to do is, kita beli highlight ni. Dengan ini. Ni. Okay. So, lepas tu right click di sini, then update. Okay, then lepas tu, excavate. Pergi define juga. Okay, excavate ni untuk yang tanah yang kita nak potong tu. So, ni wall, ikut wall. Ini excavated one plastic, and then parameter. Okay, ni tak payah. Ni default, ni pun sama. Then define. Okay, you akan nampak sini. Saya dah tutup. Okay, biasa dia akan jadi ni dulu. So you tekan ni lah, first one. And then update. Okay. Then lepas tu, excavate two. Excavate two pun sama. Okay, sama je semua. Okay, you tekan ni lah, excavate two. Dia akan jadi macam ni dulu. Then you tekan ni. Then one by one sampai habis lah ni. Okay, so setting dia semua sama je. Then akhir sekali, kita pergi final. Okay, so final pula. So ni untuk calculation lah. So start from phase, dia akan ikut yang SKV yang last sekali tu. Okay, then calculation type dia akan ikut 5C. Ah, ni I think setting dia lah. I pun tak sure kenapa dia guna ni lah. Okay. Okay, so lepas tu parameter, ni delete and then define. Ni make sure safety of factor of safety 0.1. Okay, ni input dia. And then kalau semua dah okay, then okay. So lepas tu, you akan tekan double click ini. Untuk jadikan dia arrow macam ni. Sebelum ni dia actually kosong punya. Tapi yang saya punya dah siap. So dia akan tick. So biasa you kena make sure punya ni semua jadi arrow dulu. Okay, so lepas tu tekan ni. Ini adalah kita untuk nak tunjuk curve nanti. Ini guna untuk curve punya. So dia ada dua jenis. Satu adalah displacement punya. Satu adalah stress and strain curve. Okay. So di sini you boleh plot lah whatever point you nak. Macam you nak tengok error ni, nak error ni, we plot sahaja. Okay, so highlight masukkan dia. And then you tekan macam tu. Okay. Lepas dah, then tukarlah. Jadi dia ni. Lain eh. Okay. Ni pun sama. Tekan lah point mana yang kamu nak test. Okay. So lepas tu update. And then kalau semua dah siap. And then we can go to calculate. Ah, dia akan run sendiri. Tunggu. So far calculation step okay tak? Faham? I faham. I faham. Minar dengan Nelly, korang ada ni ya, plastis software? Ada. Ada kan? Ha, nanti boleh try lah. Sebab tadi input tu kan, I ada nampak group lain, dia orang tak buat excavate, dia orang lukis terus level yang tak sama. Ha, so mungkin data pun tak sama lah. I think korang boleh try lukis macam tu juga. Kalau you face any problem, you just like inform me lah. Okay, I try my best to help. Okay.
Kalau ikut explanation Dr. Izzat masa saya belajar dulu lah, masa fourth year, he explained that you need to put the sand first, the soil first, and then you do like excavate lah, like you do lah. That's the So, right way actually. so cara saya betul kan? Ah yes, yes, exactly the same. Masih baik. Kalau tak review. Nak tahu kenapa kena excavate macam 5 kali? Macam okay. Ini itu je kan soalan kamu. Ada lagi? Itu je. Okay. So untuk tu basically saya ada tengok YouTube. Okay. So kalau you type plastis ni saya ada buka ni. Ni. Okay. So basically dia pun potong macam tu lah. And then saya ada tanya kawan-kawan lain sebab ni I can say that maybe lebih accurate sebab semasa dia kira sekali tau. So kalau you letak satu, dia kira sekali. So mungkin ada lari sikit ke. So kalau kita divided into 3 or 5 up to you, then mungkin dapat answer yang lebih apa? Tepat lah. Tepat sikit lah. Rasa ni tak kira boleh. Tengok ke boleh. Oh nasib. Salah tekan. Sorry. Okay. So yep. You pun boleh try. You lukiskan satu kotak besar saja pun okey. Saya tadi ada guna try macam tu. Cuma nilai tak sama lah. Sebab projek ni dia tak ada jawapan yang tepat. Okey. Sebab design setting lain orang memang lain-lain. So janji logik, janji you boleh explain dan report, I think it's okay already. Dia untuk FOS manual belum dapat lagi kan? Itu safety, over sliding lah, apa, lock bearing, tak ada lagi kan? Sebab saya nak tahu lah, lebih kurang berapa. Wait, FOS you tak put lah, you tak letak? Dan itu result nanti. Dia akan tunjuk nanti. Di setting ni kita tak ada tunjuk punya. No, ini adalah FOS MSF. Oh. Dia tengah run lah. Dia tengah tambah lagi. So steps ni, kalau you letak kurang sangat tadi tu parameter, additional steps tu, so mungkin you punya running calculation ni akan stop tau. But you dah letak maksimum, so you tinggikan the number besar sikit pun boleh. I think excavate semua okay lah, ikut default dia lah, 250. Untuk wall dengan final ni, boleh letak up to 500 sampai 700 pun boleh. Lebih selamat sikit. Tapi step, kalau step lebih, banyak ni lah, lambat lah. So, sementara ni, Mira, you ada anything nak tambah ke untuk projek kita ke? Apa nak discuss ke? Tak ada ke, sebab tanya grup lain pun orang pun macam tak tahu nak bahagi kerja macam mana. Faham. Okay. So, saya fikir yang dah lagi dalam grup tu kan sebab macam fikir kita dah 25 markah kan untuk yang projek ni saja. So macam maybe yang okay lah kot. Sebab macam simple lah report ni, janji ada yang perlulah, yang penting saja. Betul. I think guna format UKM kot. Nak guna yang tu ke? Kena. Sebab you know lah Dr. Aizat, dia orang tu. Kena buat lah. Kalau tak ikut nanti maka kurang sikit. I think tak ada efek sangat tapi yelah better guna format UKM. Video tu kena rakam eh? No, video tu dia sebenarnya bukan video. Dia actually daripada lecture note. Lecture note, okay. Lepas tu daripada lecture note tu, doktor ada bagi tahulah apa yang dia nak dalam tu. So, saya terbuat video pula dalam tu. Tapi dia explain lah dengan Nelly. So, ni actually report punya part lah. Bukan video dia, lah. Dia report. Tapi yang... Oh, faham. Oh, I ingat kena rakam video. Okay. So Nelly, you kena tunggu I punya jawapan ke macam mana? Baru you boleh buat? Yeah, of course. Of course lah, okay. You kena tunggu saya punya jawapan lah, baru boleh buat.
Tapi ada yang Nelly tak perlu tunggu pun, macam yang terangkan tu kan. Ah, tak perlulah yang kedua tu. Oh. Nak tanya yang nombor 4 tu, include a figure curve tu maksudnya apa? Yang mana? Yang nombor 4. Ah, nombor 4 dekat PDF tu. Itu pun tak sure lah Nelly. Mana? Yang total punya? Ah, nombor 2. Ada dalam sini ya? Ah, PDF ni, tu. Ah, itu. Tak berapa faham soalan dia. Include view curve. Oh, nanti saya tunjuk you ni. Don't worry. Ini semua output actually ini dari software punya. Ah. Kita cuma nak extend je. Okay. Ah, dan habis kejap lagi. Okay. Tak apa, tak apa. So, untuk geometry yang tadi mesh tu lah. Input tu loh. So, nanti mungkin saya akan buatkan screenshot. Then I send to you guys. Macam ni punya. Macam ni, then you masukkan dalam gambar lah, report. Then you check out ni geometry kita macam tu. Sikit lagi. Okay. Siap. Alright, so you akan nampak ni semua tik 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 ni masuk dia dah siap. So kita pergi output. Then sebelum ni you kalau nak save, boleh save dulu. Okay, supaya you buka dan senang. Alright, so first dia akan tunjuk ni. Ni bukan arrow. So you okay je, it's okay. Then you pergi open you punya file. Then find in trial. So dia akan tunjuk macam ni. So ini lah result kita. Okay. Nice. So, ini consider okay lah sebab dia memang ada displacement. Yes. Okay, sini pun settlement. Nampak kan dia tanah dia jual runtuh sikit. Ni sand. Then, tapi sini tanah dia naik sikit. Area ni semua excavate punya. Okay, so walaupun dia ada displacement tapi as long as kita punya FOS semua pass, then it's okay. Itu je. So, ini line ni adalah groundwater table. Okay, so first kita pergi explore lah. Ni boleh tutup lah ni. Dah. Okay, so first of all, kalau you nak tengok info kan, you nak tengok factor of safety pergi calculation ni. Okay, ini adalah factor of safety dia. So 1.6605 untuk projek ni. Okay, so tapi dalam manual kita might have 3 factor of safety which is oversliding, load bearing dengan satu lagi tu. Tapi di sini, yang saya tahu sahaja, mungkin satu sahaja yang dapat. So, I'm not sure whether dia represent oversliding ke apa ke. So, dalam report kita pun letak ni je lah. Untuk factor of safety. Ini benda lain. Okay, then kedua adalah load info material. Okay, so ni adalah material untuk soil kita. So, first unsaturated punya unit wave ni. Dalam soalan lah. Ni saturated, ni KX, ni B, semua. Cohesion, okay, dia akan tunjuk. So, kalau you nak report ni, print je. Then, print. Okay, so, save. Yes. Ni lah, ni report dia. Okay, boleh masuk dalam tu lah. So, ini mungkin can say there is a material property, so boleh masuk dalam part ini. Okay. Okay. So, lepas tu. That mean, that question tu you kena bagilah. Bukan I kena actually, buat. Actually, you kena bagi. Saya akan screenshot lah. Tapi, screenshot. I think saya boleh je hantar file ni kepada korang. Nanti korang buka dalam tu, kamu lebih senang lagi kan? Ya. Boleh try dulu lah, tapi kalau ada error ke apa, then saya buat screenshot lah, senang je. Okay. Then next one is plates punya info. Sama lah, EA dia, semua you kalau nak print, dia akan jadi macam tu juga. Okay. So ini adalah untuk yang nombor 2. Alright. And then untuk output, okay, sekarang kita go to output. Okay, so first, ini deform mesh. So, ni geometry kita, result dia, boleh letak. Yang kedua, total displacement. Ni.
Okay, so you akan nampak bar ni arrow macam ni. Tengok, arrow dia naik. So kalau sini pula, dia turun kan? Nampak kan? Okay, dia tolak-tolak macam tu. Ha. So that's why, kenapa kita punya mesh, kenapa kita punya ni dia turun? Sebab oleh, sebab arrow tersebut lah. Sini naik pun sama sebab displacement dia tolak dia atas. Okay? So, ini. Okay, so kalau you nak tukar, you, dia punya setting pun boleh, macam ni pun boleh. So merah can say that it's a critical lah. Ni, paling gerak paling banyak kot, tak silap. Okay. So, horizontal. Ni actually boleh main lah. Which data you prefer, then you masukkan dia. Tak payah semua letak pun. You ikut je lah yang mana yang penting. And then untuk ni, sama je. Total increment. Ni. Okay. So next is the total displacement gun. So kita pergi tengok dia punya bending moment dan area force tekan ni. Ini adalah tu. Okay. So pergi sini force. You akan nampak area force dia. Ni force dia. And then ni shear force. Oh. Then ni bending moment. Okay. Semua tak payah kira. Semua ikut ni je. Then kalau nak expand tulis lah, maksimum berapa ni. So, output ni, semua dekat tu lah. Okay. So, banyak lagi lah, banyak lagi benda. So, kalau you nak undo kepada interface tadi tu kan, you pergi window, tekan nombor 2. Dia akan balik kepada yang ni. Okay, lepas tu, apa lagi, effective stress lah, pun boleh letak, total stress. Okay, dia interface boleh tukar ikut ikut kita punya tu. Ha. You rasa mana yang lagi cantik, you letak je lah. The FT pole pressure ni. Yang ni tadi mula-mula kita dah ada ni. Okay. So, warna pun ada. Ha. Okay, dia macam ni. And then untuk ground water head, ni. Degree of saturation. Okay, so yang biru tu unsaturated. Yang merah tu saturated. Okay, itu unit SAT lah. Okay, so yep. Okay, current color ada beberapa parameter ni yang tak ada nilai sebab dia tak ada. So tak payahlah. Okay, so itu je lah ni semua boleh tengok lah mana kamu kita nak. Then lepas tu kita pergi curve. So tekan curve ni, new chart. So cari balik far kamu and okay. Okay, sini displacement. Okay, kita tengok one by one. So point-point ni yang tadi kita setting dalam ni. Ada ingat kan, saya plot satu-satu point lah dari sini lah. Oh. So you kena tengok lah point mana yang kamu nak tengok the most, then you plot sana je lho. Okay, so apply, dia akan jadi ni. Ni adalah curve lah. B pula. So untuk displacement, normally dia memang linear macam ni je. Okay, so mungkin you boleh masuk dalam report, mungkin 3 to 4 points is enough lah, I think. Tak payah banyak pun. And then untuk stress dengan strength pula, kita cancel jap. And then ni, go to curve, new chart. Okay, strength, okay, X axis ni ingat then Y axis ni. So strength over stress. Stress strength lah. So point ni, apply, dia akan jadi ni ada curve ni. Okay, ni semua curve-curve dia. Apply. Oh, ada yang macam ni, memang, biasa. Ada point yang macam ni punya. So I also don't know kenapa dia macam ni, ada yang cantik macam ni. So kalau you nak, you boleh je pilih yang cantik punya point letak. Okay? Yelah. So ni lah. Nanti lepas korang try, korang tahu lah kenapa dia jadi macam ni. Okay, then ni, I think ni boleh main lah kalau korang ada masa. Okay? Lepas tu, that's all untuk curve. Explain the result comprehensively. Okay? Kita masuk je apa yang kita yakin. Yakin means kita boleh explain lah. Kalau you tak tahu explain, then I think no need to put in the report lah.
Yep. Itu sahaja untuk ke then habislah. That's all for classes. Can you save this in PDF or tak. Tak boleh. Boleh ke kalau tak silap. Ni ke? Ke kena screenshot saja kalau nak letak dalam report. Boleh try lah, korang nanti boleh try lah. Saya akan hantar proses Munifah ni bagi korang. Okay. Then tapi I think ni ambil masa 1 jam pun boleh siap lah. Korang boleh pergi try setting your own design. Cuba tengok. Okay, cuba tengok ada beza tak macam mana. Kamu pun boleh belajar lah. Okay. Then kalau untuk projek kita, kalau nak guna saya punya, okay je. Sebab saya dah siap semua dan setting. Okay. So, I can say that ada few problem korang kena take note lah. Yang first one adalah ini. Okay, make sure you punya ground to table dekat bawah lah. Most advisable lah. So, tadi saya letak sini. Dia pun generate data yang cantik. Tapi, I ada tanya kawan. Tapi, kalau ground to table di sini. So, bawah sini semua adalah UniWave saturated. So, merah dia akan banyak. So, kau kita kena tu lah. Okay. Then kedua adalah ni. Okay. Ni, I think nanti saya screenshot sekali lagi. Korang boleh ikut je setting saya di sini. Excavate ni sampai final. Should be no problem lah. Okay. Ni pun saya akan screenshot. Okay. Untuk define ni korang dah tahu kan setting macam mana. So, ni saya tak screenshot ya. Okay. Excavate pun sama je. Final dia punya define ni tak payah. Janji 0.1 je di sini. Then okay. Okay. So creation steps. And then ketiga output. Then habis lah. Alright. So ada any problem lagi ke? Then save lah kalau you nak save. Alright, so kalau tak ada apa, itu je. Captain, ada ini nak tambah lagi ke, Captain? I tak ada. Mira.